Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat datang ke kelas Ustaz Azlin. Apa kabar anak-anak semua? Semoga sehat bersama keluarga di rumah. Oke, kali ini kita akan masuk bagian adab. Oke, adab unit 2, indahnya persahabatan. Indahnya persahabatan. Oke, boleh buka buku teks muka surat 121. Oke, 121. Oke, adab unit 2, indahnya persahabatan. Nomor 1, perhati dan fikirkan. Perhati dan fikirkan. Oke, Ustaz mau anak tengok dulu gambar ni. Gambar yang pertama, budak lelaki tengah buat apa ni? Dan yang gambar kedua, tentang apa pula gambar kedua ni? Okey. Gambar pertama, anak lelaki ni sedang berpegang tangan, dorang tengah main lah ni ya. Tengah main, tak tahu lah main apa ni. Dan yang kedua, tengok budak perempuan ni, dia rapat dengan kawan-kawan dia. Inilah yang dipanggil sebagai sahabat, ya. Okey, inilah dipanggil sahabat. Okey, di sini ada Cikgu Adam, dia terangkan. Sahabat ialah orang yang dikenal rapat dan disukai. Ingat, yang kita kenal rapat dan yang kita sukai. Okey, kalau kawan ni dia kawan yang biasa-biasa, yang kita kawan, aku kawan dia, aku kawan dia. Tapi kalau sahabat ni yang kita memang rapat dengan dia dan kita memang suka berkawan dengan dia, itu kita panggil sahabat. Dia lebih erat daripada kawan. Okey. Mereka sentiasa bersama-sama dengan kita ketika susah dan senang. Itulah sahabat. Waktu susah pun dia ada, waktu kita terjatuh pun dia tolong, waktu kita senang, kita punya exam, kita dapat nombor 1 pun dia ucap tahniah kepada kita. Ya, itulah dipanggil sebagai sahabat. Okey, di sini ada uji minda. Apakah ciri-ciri sahabat sejati? Apa ciri-cirinya? Okey, Ustaz serahkan kepada anak-anak murid semua. Yang kamu rasa, yang kamu suka sahabat kamu tu, macam mana yang ciri-ciri yang kamu suka, itulah dia ciri-ciri sahabat sejati. Okey, seterusnya buka muka surat 122. Okey, 122. Nombor 2, mari baca cerita ini. Mari baca cerita ini. Okey, tajuknya sahabat idaman. Sahabat idaman. Okey, tengok gambar pertama, gambar kedua ada 3 gambar, ya, 3 gambar. Okey, usahakan baca, anak-anak dengar dan tengok ya. Hayati dia punya kisah ni. Din dan Basri bersahabat baik. Mereka bantu-membantu dan nasihat-menasihati. Mereka tidak pernah memanggil sesama mereka dengan panggilan yang buruk. Okey, dorang ni kawan baik, sentiasa tolong-menolong, sentiasa bantu-membantu dan sentiasa saling nasihat-menasihati. Dan dorang tidak panggil dengan panggilan yang buruk, si pendek lah, si gemuk lah, tidak. Ya, dorang panggil dengan nama yang betul, Din dan Basri. Okey, gambar kedua. Pada suatu hari, ketika pulang dari sekolah, Basri terjatuh. Din membantu Basri membawanya pulang ke rumah. Keesokan harinya, Din menziarahi Basri dan memberikannya buah tangan. Okey, buah tangan biasanya kita bawa untuk kalau kita melawat orang yang sakit lah. Ya, kita bawa buah-buahan kah, coklat-coklat kah. Okey. Din mendoakan agar Basri kembali sihat. Okey, seterusnya muka surat 123. Tengok di sini ada perbualan. Basri cakap kepada si Din, "Terima kasih Din kerana membantu saya." Si Din pun jawab, "Tidak mengapa. Itu sememangnya tanggungjawab seorang sahabat." Okey, di bawahnya, contohilah Din dan Basri dalam bersahabat. Mereka tidak pernah bergaduh, mengejek dan memanggil panggilan yang buruk. Mereka menutup keaiban sesama mereka. Okey, maksudnya menutup keaiban ni, apa-apa yang si Din punya kekurangan, si Basri diamkan. Apa-apa kekurangan si Basri, si Din diamkan. Dia tidak bagi tahu orang lain, si Basri tu kan gini. Lepas tu si Din pula tu, si Din tu kan gini. Tidak. Kalau sahabat sejati, dia akan dia tutup mulut, ya. Keaiban kawan dia, sahabat dia akan simpan, dia tidak akan sebarkan pada orang lain. Okey, nampak tu dalam cerita ni dia ada
boldkan, dia tebalkan beberapa perkataan. Itu ialah ciri-ciri sahabat sejati. Yang pertama, bantu-membantu. Yang kedua, nasihat menasihati. Lepas tu, yang ketiga, tidak pernah memanggil sesama mereka dengan panggilan yang buruk. Okey. Lepas tu di sini yang gambar kedua, dia menziarahi. Lepas tu dia mendoakan sahabatnya. Dan yang gambar ketiga, mereka tidak pernah bergaduh. Okey, sahabat ni dia tidak pernah bergaduh. Maksudnya bergaduh yang betul-betul bergaduh lah. Kalau gaduh-gaduh manja tu bolehlah. Ya, tidak pernah bergaduh, tidak pernah mengejek, mengolok, dan tidak memanggil panggilan yang buruk. Mereka menutup keaiban sesama mereka. Itu ialah ciri-ciri sahabat yang sejati. Okey, tengok budak ni cakap, Nabi Muhammad SAW bersabda. Ini ialah dalil naqli ya. Dalil naqli ialah dalil daripada Al-Quran dan juga dalil daripada hadis Nabi. Yang ini hadis Nabi. Okey, Nabi Muhammad SAW. Okey, ikut ustaz selawatnya. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya cakap Nabi Muhammad, kamu akan jawab sallallahu alaihi wasallam. Okey, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Maksudnya, tidak sempurna iman seseorang daripada kamu sehingga kamu kasihi saudara yang lain seperti mengasihi dirinya sendiri. Maksudnya, kita sayang kawan kita tu, kita jaga kawan kita tu seperti mana kita sayang diri kita sendiri. Kalau kita tidak mau jatuhkan, kita pun tidak mau kita punya sahabat rapat ni tidak mau jatuh juga. Kita tidak mau terlukakan. Jadi kita tidak mau juga sahabat kita pun terluka. Kita tidak mau sedihkan ditinggal oleh ibu bapa. Jadi kita pun tidak mau sahabat kita sedih ditinggalkan oleh ibu bapa dia. Okey, riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Okey, di sini ada nilai. Sahabat ialah cerminan diri anda. Kalau baik sahabat anda, baik sahabat kawan-kawan, baiklah juga perangai kawan-kawan. Jadi maksudnya kalau kita bersahabat ni, biasanya perangainya itu akan sama. Kalau satu orang ni buruk, dia punya sahabat tu pun perangainya akan buruk juga. Ya, jadi kalau kita bersahabat dengan cara yang baik, insya-Allah sahabat kita tu pun dia punya perangai baik macam kita. Okey, boleh. Seterusnya, muka surat 124. Yang ketiga, baca dan fahami. Baca dan fahami. Kepentingan mengamalkan adab-adab bersahabat mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Ini dia punya kepentingan. Kenapa kita perlu ada adab-adab dalam bersahabat? Okey, di sini ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 sifat. Okey, ada 4 kepentingannya. Yang pertama, untuk menjadi penyayang. Okey, yang pertama ialah penyayang, memupuk rasa kasih dan sayang. Yang kedua, menyemai sifat berkongsi kurniaan Allah. Okey, macam kita ada bekal kan, banyak, kita punya bekal banyak. Jadi kita panggil Din sini, kita makan sama-sama. Banyak bekalku ni. Itu contohlah. Tapi sekarang Covid kan, jadi kita ke sekolah pun tidak boleh. Jadi maksudnya kita cuma belajar sajalah. Nanti praktikalnya insya-Allah kita akan buat semasa kita di sekolah. Okey, yang kedua, prihatin. Okey, prihatin untuk menimbulkan kemesraan. Ya, kita mesralah sesama kawan, kita punya sahabat kan. Okey. Bukannya sikit-sikit bergaduh, macam anjing dengan kucing. Ya, tidak boleh gitu. Itu bukan sahabat namanya. Yang kedua, sentiasa mengambil berat tentang sahabatnya. Sahabat kita tengok sahabat kita sedih, kita tanya, kenapa kau sedih? Kenapa kau menangis? Tanya dia. Lepas itu yang ketiga, mengeratkan persaudaraan. Okey, kita punya sahabat ialah sahabat rapat kita. Jadi kalau kita jadi prihatin pun, insya-Allah kita punya hubungan dengan sahabat akan menjadi semakin rapat. Okey, yang ketiga, peroleh kebahagiaan. Kepentingan yang ketiga akan memperoleh kebahagiaan, mewujudkan kehidupan yang aman dan harmoni. Macam saya cakaplah tadi, supaya tidak bergaduh. Merasai kemanisan iman dan persahabatan. Okey, kalau kita bersahabat dengan beradab dengan sahabat kita, kita akan rasa, oh, best-nya ada sahabat yang bagus ni kan. Itulah tanda kita merasa kemanisan iman dan juga kemanisan persahabatan. Dan yang keempat kepentingannya, mendapat pahala. Inilah kita punya objektif ni, untuk mendapat pahala. Mendapat perlindungan Allah SWT pada hari
kiamat. Yang kedua, memperoleh pahala dan meninggikan darjat. Orang yang menjaga sahabatnya, orang yang baik kepada sahabatnya, Allah tinggikan dia punya darjat. Sebab ada tadi hadis Nabi itu kan, tidak sempurna iman seseorang kalau dia tidak menyayangi sahabatnya seperti dia sayang dirinya sendiri. Jadi kalau kita sayang sahabat kita, kalau dia salah kita tegur, kalau dia berjaya kita ucap tahniah, insyaallah Allah akan bagi kita pahala dan akan meninggikan kita punya darjat. Okey, rumusannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab sallallahu alaihi wasallam. Ikut begitu juga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah contoh terbaik dalam persahabatan. Nabi Muhammad ni macam yang kita belajar sebelum ni, Nabi Muhammad ni ialah kita punya role model, kita punya ikutan, kita punya contoh. Jadi Nabi Muhammad ni sangat bagus kepada dia punya sahabat ya. Semua yang kita terangkan di sini ialah cara-cara adab-adab Nabi Muhammad dengan sahabat-sahabat baginda. Okey, itu saja untuk kali ini. Nanti Ustaz akan bagi latihan di buku aktiviti. Semoga berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.